Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia permainan ni Touch and Go. Apa maksud Touch and Go? Sentuh dan pergi. Touch and Go. Pernah tengok kan Touch and Go dekat rumah kan? Dekat Ayah ke, kan tiga Inang ke, dia ada Touch and Go. Sentuh dan jalan. Jalan pergi kan? Okey. Sentuh dan pergi. Okey, insyaAllah hari ni seperti yang kita belajar dah hukum-hukum tajwid. Kita belajar bab nun sakinah. Apa dah? Izhar halqi, irfa hakiki, lagi idgham al-ghunna, itu kita belajar sikit dalam bahagian mad asli, lagi mad badal, lagi mad alif sukun, majid muttasil, majid ismun muttasil. Kita ada sini 6 petang warna kan. Okay, nanti pelekat sini. Tak akan bagi seorang satu kan, seorang satu seorang pelekat kat ni. Seorang kotak 6 dan 9 kan. Okay, nanti pelekat kat sini. Boleh? Okay, kita bagi secara awak lah. Okey, kan ni suara awak nak? Kita ada apa sini? Kita ada apa sini? Ada apa lagi? Pertama nanti Ustaz panggil main depan. Main kat depan ni. Kita tuan sepuluh orang main depan. Semua bagi kat depan ni. Okay, nanti Ustaz akan bagi soalan. Kan tunjuk soalan hukum apa? Kan hukum apa? Lepas tu tanya jawab. Kena tekan. Main. Touch. Dan touch. Go. Pusing kali ke belakang. Duduk di tempat ni mesti. Okay, bagi yang betul nanti kita bagi tepuk. Bukan. Yang tak betul kita cakap apa? Cuba. Cuba lagi. Jangan pula lah. Cuba lagi. Bulan pertama. Okey, dia persilakan. Bulan pertama, bulan Haziq kau. Mengutai kumpulan-kumpulan dia. Okey, dia persilakan. Kepala tersebut dan bakjur. Okey, semua tengok lah. Lampus. Okey. Tengok. Soalan pertama, okay, I mana? Dalam petaan, I. I mana? Apa apa? Okay, stop. Okay, duduk. Okay, apa dah? Dia sentuh makhari ni tu? Betul tak? Betul. Dia hukum dah? Makbadah. Okay, apa kata kadang? Makbadah. Okay, yang kedua. Manu. Okey, tutup. Okey, tutup. Jalan sekali, jalan je. Okey, Mak Harith disu. Disu, okey, duduk. Okey, betul tak Mak Sukun? Salah. Okey, jangan sabar kat dia. Walaik. Apa-apa? Mak Badan. Apa? Mak Badan. Manu Hamzah kan?
Alif. Okey, okey, tu dia. Yang ketiga. Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahim. Dekat U. Ujung, apa dia? Okey, duduk. Betul tak? Indera, mana pun tak? Tak. Okey, kata apa kata? Tumarahim. Dia apa dah? Mahalik is? Sukun. Sukun. Okey. Seterusnya. Illa Iblis. Illa Iblis. Okey, jawab apa? Majlis Ismun? Betul tak? Betul. Okey, boleh terbuka ni kata. Okey, dalam pertama berapa mata? Satu mata. Okey, kedua. Okey, pada kedua kan? Keluar. Mari ke depan. Ada Rito'i. Ha, Rito'i. Okey, jawab mak wajib mut? Tasir. Mut tasir, betul tak ni? Betul. Betul, okey, sekarang lah. Mi syait. Berat. Semua hakiki, betul tak? Betul. Okey, boleh tukar dekat dah. Okey, seterusnya. Al-insan. Al-insan. Boleh? Semua hakiki? Betul tak? Betul. Okey, boleh tukar dekat dah. Okey, seterusnya. Min zahabi. Min zahabi. Lepas lagi, betul tak? Okey, boleh tukar dekat dah. Okey, berapa markah lah? Berapa ni? Empat. Pun lima. Okey, seterusnya. Sebab dah hujan ke sebab kosong?
Sebab kan? Okay, insyaAllah. Ini permainan yang nama dia permainan, Touch and Go. Yang tak buat lah. Permainan lah tadi. Okay, semua bangun bro. Okay, boleh sebutkan huruf dekat ni. Okay, cepat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.